Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam amma ba' Alhamdulillah syukur ke Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia rahmat kasih sayang dan inayah daripada Allah Subhanahu wa taala Alhamdulillah pada malam ini kita masih lagi diberi keizinan dan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sama-sama berada di dalam masjid ini memenuhi sebahagian malam kita dengan perkara-perkara yang berfaedah dan bermanfaat seperti majlis ilmu pada malam ini moga-moga majlis kita ini senang tiasa dinaungi dengan kerahmatan dan keredaan oleh Allah Subhanahu wa taala insya-Allah jadi pada malam ini ada sebuah tajuk khusus yang diberikan kepada saya di bawah tajuk sejarah keruntuhan ataupun sejarah kejatuhan kota Baghdad sejarah keruntuhan ataupun sejarah kejatuhan kota Baghdad umum kita mengetahui bahawa kota Baghdad adalah sebuah kota yang menjadi mercu tanda Kebanggaan umat Islam hampir beberapa kurun yang lampau. Sebuah mercu tanda yang dipenuhi dengan pelbagai bidang keilmuan, bidang pengetahuan, dipenuhi dengan bangunan-bangunan infrastruktur-infrastruktur yang dianggap hebat dan tercanggih pada waktu tersebut. Dengan bahasa mudah dan dengan bahasa yang lain, tidak ada satu bandingan pun. Kerajaan Islam yang wujud dan ada pada masa dan waktu tersebut dapat menyaingi kehebatan Kota Baghdad. Bila menyebut Kota Baghdad, dia juga sinonim disebut Kota Seribu Satu Malam. Itulah Kota Baghdad yang menjadi isu dan perbincangan kita pada malam ini. Bagaimana Kota Baghdad yang begitu masyhur? Bagaimana kota Baghdad yang begitu indah, bagaimana kota Baghdad yang mempunyai ketenteraan-ketenteraan, infrastruktur-infrastruktur yang begitu hebat akhirnya boleh jatuh ke tangan musuh Islam yaitu bangsa Mongol daripada Mongolia. Secara mudah pada mukaddimah atau permulaan kita nak buat perbandingan secara am ataupun kita nak buat perbandingan secara umum jadi pertempuran ini, perlawanan ini ialah di antara umat Islam dan juga kafir bangsa Mongolia yang mana umat Islam ini mewakili Daulah Bani Abbasiyah iaitu dinasti kedua selepas dinasti Umar Umayyah manakala tentera-tentera Mongol mewakili kerajaan Mongolia ataupun Imperium Mongolia di bawah Kekaisaran Tulut pasal apa dinamakan Kekaisaran Tulut dan pasal apa tentera-tentera Mongol waktu nak menyerang Baghdad dipanggil tentera-tentera Ilkhanate Mongol baik sekarang kalau kita lihat yang menyebelahi pihak Islam tidak lain dan tidak bukan ialah khalifah yang terakhir iaitu khalifah yang ke-37 mewakili daulah Bani Abbasiyah iaitu khalifah al -Mu'ta, Al-Mu'tasim dibantu oleh pegawai ataupun nazirnya Sulaiman Shah manakala di sebelah Mongol dia diwakili oleh tiga komander Tiga panglima perang yang utama iaitu Hulagu Khan. Yang kedua ialah Kitbuqa dan yang ketiga ialah Baiju. Jadi ada Hulagu Khan, ada Kitbuqa dan ada Baiju. Baik, sebelum kita mengenali lebih lanjut tentang keluarga-keluarga Khan. Tentu kita biasa pernah mendengar nama Hulagu, Hulagu Khan. Bahkan lebih jauh banyak lagi. Nama Maharaja-Maharaja daripada Empyrean Mongol Yang dimulakan dengan nama belakangnya Khan Jadi malam ini terlebih awal Kalau kita nak buat pengenalan dan nak mengetahui dengan lebih lanjut dan detail Bagaimana keluarga Empyrean Mongol ini bermula Ialah asal-usul bangsa Mongol ini Dimulai dengan nenek moyang mereka yang bernama Alanja Khan Hak Asai usul nenek moyang dia hak paling utama hak paling asas nama dia Alan Khan. Jadi bila Alan Khan ni berkahwin melalui isterinya ni dia dapat dua orang anak iaitu anak kembar. Jadi Alan Khan dapat dua orang anak kembar satu dinamakan bangsa Mongol dan anak yang kedua melahirkan bangsa Tartar. Jangan kita ingat Mongol tu sama dengan bangsa Tartar. Jadi walhasil daripada dua anak tadi satu melahirkan bangsa Mongol satu lagi menghasilkan bangsa Tartar. Jadi pemimpin yang mewakili bangsa Mongol dinamakan sebagai Ilkhan. Han inilah disebut tentera-tentera Mongol hak serang Baghdad tu sebagai pasukan tentera Ilkhanate Mongol. Jadi kalimah Ilkhanate Mongol tadi diambil daripada kalimah pengasas pertama Anak Alanja tadi nama dia Il Ilkhan itulah. Manakala yang mewakili bangsa Tartar nama dia Sanja Khan. Nama dia Sanja Khan. Jadi asalnya dua beradik hak Mongol ni Ilkhan, hak Tartar Sanja Khan. Jadi lama kelamaan bila kedua-dua bangsa ini baik pada Mongol ataupun baik pada Tartar mereka mula bersaing, mengadu kekuatan di antara dua asal keturunan daripada Alanjahan tadi. Lama kelamaan peperangan dan pertempuran tidak dapat dielakkan. Lalu berlakulah pertempuran dan peperangan demi peperangan di antara bangsa Mongol belah Ilkhan dan bangsa Tartar belah Sanja tadi. Buat permulaannya bangsa Tartar mampu menewaskan bangsa Mongol, kalah Ilkhan. Tetapi buat berkurung-kurung lamanya, generasi demi generasi, pewaris demi pewaris akhirnya Kerajaan Mongol berjaya menggulingkan kembali kerajaan Tartar. Tadi Tartar boleh tewaskan Mongol tapi bila generasi demi generasi kerajaan Mongol pula berjaya menggulingkan kerajaan Tartar. Jadi antara ketua dan pemimpin paling utama yang menjatuhkan Tartar pada waktu tersebut ialah Yasuge nama dia. Nama dia ialah Yasuge anak kepada Ilkhan tulah. Jadi bila Yasuge berjaya menggulingkan Tartar, Yasuge jadi naik pemerintah bangsa Mongol yang pertama. Bila Yasuge naik, lama kelamaan dia berangsur tua dan berangsur lemah. Lalu dia memberi jawatan kepimpinan hak paling atas ni kepada anak dia yang bernama Timujin. Timujin ni otomatik jadi cucu kepada Il Ilkhan. Jadi dia ni anak kepada siapa tadi? anak kepada Yasuge dan dia cicit kepada Alan Jahan. Jadi bila naik Timoji ni, dia mula menjarah beberapa kawasan, beberapa daerah dan beberapa wilayah kawasan sekitar dia. Tak cukup hanya dia berperang dengan bangsa Tatar Tapi mereka juga mula menguasai wilayah-wilayah dan daerah sekitar mereka Yang menyebabkan nama Timuji ini makin lama makin dikenali Makin lama makin masyur di kalangan kawasan-kawasan sekitar dia Jadi sebab dia banyak dah menakluk kawasan-kawasan tertentu Lalu dia diberi dengan gelaran Genghis Khan jadi Temujin dengan Genghis Khan tu bukan orang lain tapi merujuk kepada individu yang yang sama. Hari ini kita tentu pernah dengar nama Genghis Genghis Khan tu Timujin lah. Jadi bila Temujin ataupun Genghis Khan ni dia berkahwin. Bila dia berkahwin dia mendapat beberapa orang anak. Antaranya tiga orang anak lelaki. Anak lelaki pertama Genghis Khan ialah Ogadai yang kedua, anak dia ialah Tului dan yang ketiga ialah Gochi jadi ada Ugadai, ada Tului dan ada Gochi jadi sebab tadi kita sebut tentera-tentera Ilkhanate Mongol ni dia nak meneruskan emperium ke kaisaran kerajaan Tului kerajaan Tului itu nama anak Genghis Khan yang nombor 2, Tului tadi tetapi bila Genghis Khan meninggal pada tahun 624 Hijrah 624 Hijrah Genghis Khan meninggal jadi otomatik tahta kekhanan dia tadi pemerintahan tadi beralih kepada anak yang su anak yang sulung anak yang pertama yang nama Ogadai tadi jadi Ogadai ganti Genghis Khan jadi tak dapat pemerintahan tu kepada Tului mahupun kepada anak yang ketiga yang nama Gochi. Jadi bila Ogadai pula memerintah, dia juga mengalami kematian. Jadi bila dia meninggal, pada tahun 644 Hijrah. Tadi dia naik 624 Hijrah, dia meninggal 644, maksudnya 20 tahun dia memerintah. Jadi anak Ogadai ini nama Guyuk. G-U-Y-U-K, nama Guyuk. Guyuk pula memerintah. Bila Guyuk memerintah, tak lama mana, cuma 3 tahun. 647 dia meninggal dunia dia naik 644 647 guyuk mati tetapi sayangnya bila guyuk mati dia tak ada pewaris takhta dia tak ada isteri dan dia tak ada anak untuk meneruskan kelangsungan sejarah pemerintahan dia lalu daripada kerajaan Ogadai inilah dia mula berpindah kepada anak hak nombor 2 Genghis Khan tadi iaitu tu adik-beradik kepada Ogadai tadi jadi di bawah ni lah, Tuloy ni dia berkahwin Tuloy pun mesti ada isteri jadi isteri Tuloy ni melahirkan empat orang anak anak yang sulung, nama apa? pernah dengar nama, apa ni? Aki Borek, tak, tak ingat nama pertama dia ni Aki Borek ni dia hidup tak lama, dia mati masa muda yang kedua nama Mongki Khan Mongki Khan yang ketiga Kublai Khan. Yang keempat Hulagu Hulagu Khan. Jadi empat orang anak tuloi tadi, Akiboreq, kemudian Mongke Khan, kemudian Kublai Khan, kemudian siapa? Hulagu Khan. anak nombor empat ni Hulagu Khan lah yang datang ke Baghdad dan meruntuhkan kerajaan Baghdad. Jadi bila hak pertama Akiborek tu mati muda, otomatik sejarah kekaisaran kerajaan Tuloy tadi jatuh kepada anak yang kedua yang nama Mongke Khan. Jadi anak yang terakhir daripada Guyuk tadi dia meninggal 647 Masihi. Otomatik Mongke Khan naik 648 lah, Masihi. Sampailah 655 Masihi. 656 barulah naik adik dia Kublai Khan sampai 693 Masihi. Jadi bila dia jadi Kaisar Khan ni atas nama Mongke Khan, waktu itulah dia mula buat perancangan. Dia mengarahkan dua adik bawah dia iaitu Kublai Khan dan juga Hulagu Khan. Masing-masing ada perancangan yang rapi. Kepada Kublai Khan dia minta bergerak ke arah China. Maksudnya Kublai Khan kena serang kerajaan Cina ataupun kena serang wilayah China tu bahagian Kublai Khan. Manakala bahagian Hulagu diarahkan oleh Mongol Khan tadi supaya menyerang tiga wilayah di bahagian kawasan timur tengah ni. Yang pertama ialah Parsi, yang kedua ialah Syam, yang ketiga ialah Baghdad yang merujuk kepada Iraq moden pada waktu tersebut. Jadi besar tugas yang ditanggung oleh oleh Hulagu Khan dan juga Kublai Khan. Jadi waktu Genghis Khan masih hidup dulu pun hatuk depa tu dia pernah terai nak serang Baghdad tapi tak berjaya. Dia juga pernah nak jarah Cina tapi tak berjaya. Tetapi akhirnya Kublai Khan melalui cucu dia anak kepada tului tadi berjaya menewaskan kerajaan Cina. Yang masa tu di sebelah wilayah utara didominasi oleh dinasti Song di bawah Maharaja Jin. Bukan jin orang manusia jin ni tak Nama dia jin Waktu ni lah Kublai Khan munculnya wira perempuan Di sebelah Cina tu Yang kita buat filem nama Hua Mulan tu Nak tengok filem animasi Katun Mulan tu ha, Mulan muncul pada masa Kublai Khan nak serang tu lah jadi akhirnya kalah kerajaan Cina dinasti Song di bawah Maharaja Jin jatuh jadi Kublai Khan memerintah memerintah Cina. Bagaimana pula bagaimana pula dengan nasib adik dia? iaitu Hulagu Khan. Hulagu Khan ni macam ni. Dia lagi awal-awal menerima amanat ni daripada daripada Mongke Khan. Mongke Khan meninggal 650 656. 656 tapi 656 tahun sebelum tu lagi. Mongke Khan suruh dia pergi serang tiga wilayah tadi Parsi, Syam dan Iraq. Tetapi disebabkan satu benda iaitu adik beradik kepada bapak dia tu kan adik pada tuluy tadi ada nama Gochi depa kan tiga beradik Ogadai yang habis keturunan tadi tuluy keturunan Khan Khan ni kemudian ada lagi adik bongsu nama Gochi jadi hak Gochi ni mereka punya anak yang sudah menganut agama Islam tak sama dengan keluarga-keluarga hak lain terutama dua beradik yang nama Barakat dengan Batu ada sepupu kepada Holago ni anak kepada Gochi tu Barokat bin Gochi bin Genghis Khan yang ni dah Islam Batu pun dah Islam Batu bin Goji bin Genghis Khan pun dah Islam tetapi Batu Hak Abang ni dia nasihat kepada Holago sebab adik aku Barokat tu dia ada hubungan yang baik dengan Khalifah Al-Mu'tasim di, di Baghdad mereka berkawan dengan adik aku kawan baik dengan barakat jadi aku minta sepanjang aku hidup ni kamu hormat aku jangan serang lagi kota Baghdad kalau kamu nak serang sangat pun tunggu sampai aku, ma aku mati jadi Hulagu menghormati Batu tadi akhirnya Batu meninggal pada tahun 652 Hijrah dua tahun kemudian jadi hak mungkir khan suruh serang tu dari 650 tapi dia batalkan hasrat dia kerana menghormati batu sepupu dia walaupun Islam. Jadi bila meninggal batu 652 barulah dia start pi ke Parsi. Dia serang Parsi, kalah Parsi. Kemudian dia pi ke kerajaan Ayubiah. Syam tu merujuk kerajaan Ayubiah yang ada di kota Aleppo, kota di Syria sekarang dengan kota Damsyik. Dan yang terakhir tu baru dia nak pi ke kawasan I e Iraq. Jadi benda ni berlaku pada tahun 652, seterusnya 654 berjaya jarah Parsi, 655 berjaya menjarah kota Aleppo dan Dam dan Damask. 656 baru dia nak mula bergerak ke arah kota Baghdad. Jadi setakat ni boleh faham tak? Susu galuh keluarga Emperium keluarga Khan bermula daripada Alanja Khan sampailah khan yang terakhir iaitu holago khan baik sekarang kita tengok pula belah kerajaan dinasti Abbasiyah tadi di awal-awal kita dah sebut bahawa dinasti Abbasiyah ini adalah merupakan dinasti yang kedua selepas dinasti Umar Umawiyah jadi di dalam dinasti Abbasiyah ni memang mereka mempunyai antara khalifah yang paling ramai iaitu sejumlah 37 orang khalifah bermula daripada Abu Abbas As-Saffah 750 sampai 754 lepas dia keluar khalifah Al-Mansur lepas dia ada khalifah Al-Mahdi lepas dia ada khalifah Al-Hadi lepas dia ada khalifah hak paling masyhur khalifah kelima ni hak paling masyhur zaman kerajaan dinasti Abbasiyah iaitu khalifah Harun Ar-Rasyid Harun Ar-Rasyid dan sememangnya tak ada kena mengena dengan pelakon Dharma Harun Ar-Rasyid tu sajalah jadi zaman Harun Ar-Rasyid ni dikenali sebagai adanya, wujudnya, munculnya hikayat seribu satu seribu satu malam jadi di masa Harun Ar-Rasyid juga munculnya seorang watak pelawak yang selalu kita sebut dengan nama Abu nah Abu Nawas pernah, pernah dengar tak cerita-cerita tentang Abu Nawas Mak pernah dengar Abu Nawas Takkan tak pernah dengar Watak lucu Watak pelawak zaman Dinasti Sultan ni Khalifah ataupun Sultan Harun Ar-Rashid Jadi Abu Nawas ni Nama betul dia ialah Abu Ali al Hasan bin Hani Al-Makrimi dia ni lahir pada tahun 747 Masihi seingat saya bersamaan 145 Hijrah jadi dia banyak bila khalifah ni menghadapi masalah, khalifah ni stres, khalifah ni gelisah, dia minta didatangkan Abu Nawas inilah. sebab Abu Nawas ni dia suka cerita benda hak pelik-pelik. Antara contoh kita bawa salah satu contoh, satu hari tu khalifah kata dia nak renovate masjid Baghdad. Dia kata Abu Nawas, aku ni nak memperbaharui masjid Baghdad, aku nak renovate masjid Baghdad. Dia kata tak payah renovate kalau kamu nak buat buat masjid hak lain sebab kalau kita renovate dia tetap macam tu juga tapi kalau buat hak lain boleh orang lain semayang pula sebab hani pun asyik penuh saja jadi macam mana nak buat aku minat tapak tu kata khalifah aku minat tapak yang sedia ada tu aku nak buat pun kalau hak baru mesti di situ sedangkan di situ dah ada masjid bar Baghdad jadi Abu Nawas kata tak apalah kalau lagu tu kalau hang nak pindah aku boleh tolong pikul Masjid Bardak tu pi alih tempat lain. Hang nak ke kalau aku nak tolong pikul? Betul ke hang boleh pikul? Ya betul lah. Bila agak-agak hang nak pikul, esok pun tak apa. Buat pengumuman ramai-ramai minta seluruh orang Bardak mai tengok aku pikul Masjid Bardak pi alih tempat lain. Jadi khalifah tergamam. Biasalah Abu Nawas kan. Jadi Esok tu marilah orang Baghdad keluar ramai-ramai nak tengok apa? Nak tengok Abu Nawas ni pikul masjid nak pi alih ke tempat ke tempat lain. Last kali bila dia pi duk depan pintu masjid dia kata apa? Sebab semalam ni aku banyak gunakan tenaga jadi aku sakit pinggang. Bila aku sakit pinggang boleh dak orang-orang di Kota Baghdad ni ramai-ramai tolong angkat dulu masjid ni letak atas belakang aku sebab aku ni tak leh tunduk. Jadi minta tolong angkat dulu lepas tu baru letak atas belakang aku baru aku boleh halih. Nampak dak dia punya tune tu? Padahal dia tak boleh nak angkat pun Tapi dia buat pura-pura Dia sakit pinggang Nak suruh orang lain dulu angkat Kemudian letak Letak atas belakang dia Baru dia pindah Padahal dia sendiri pun memang Tak boleh angkat pun Tetapi dengar begitu Hilang stres Khalifah Harun Ar-Rashid Memang banyak cerita Pasal Abu Nawah ni Seterusnya timbul Khalifah Al-Amin Lepas Khalifah Al-Amin ada Khalifah Al-Ma'mun Lepas Khalifah Al-Ma'mun ada Khalifah Mu'tasim Lepas Khalifah Mu'tasim ada Khalifah al wasik Lepas Khalifah al wasik ada Khalifah Mutawakil Panjang 37 sampailah kelima yang terakhir Khalifah Mustanid, Khalifah An-Nasir, Khalifah Al-Zahir, Khalifah Al-Muntasir Dan yang terakhir Khalifah Al-Mu'tasim zaman Muqtasim ni lah pada tahun 1258 Masihi Kota Baghdad jatuh di tangan Tentera-tentera Ilkhanate Mongol Baik, sebenarnya Nama betul Khalifah Al-Muqtasim ini Ialah Abdullah bin Al-Muntasir Nama dia Abdullah Tapi gelaran dia ialah Abu Ahmad dia ni bukannya anak daripada perempuan bangsawan Tapi bapak dia khalifah sebelum tu Al-Muntasir Cuma Kan biasa zaman dulu dia ada wanita-wanita yang Kalau bahasa kasar dia panggil gundik kan Perempuan-perempuan istana Jadi dia ni lahir daripada mantan seorang perempuan yang bernama Hajar jadi mak kepada Khalifah Al-Muqtasim tu Hajar dan bapak dia sememangnya Khalifah Al-Muntasir. Baik, Habis dah dua keturunan Kita dah kenal keturunan penyerang Dan kita dah kenal keturunan yang diserang Yang jadi masalah sekarang Berapakah jumlah tentera-tentera Islam Daulah Abasyah Dan berapakah jumlah kekuatan tentera-tentera Ilkhanate Mongol Tentera Islam dikatakan cuma 50 ribu tentera Yang berada di dalam kota Baghdad pada waktu tersebut Seolah-olah gambaran ini membayangkan khalifah sememangnya tidak bersedia untuk menghadapi peperangan ini. Bahkan tidak diberitahu lebih awal bahawa kerajaan Ilkhanate Monggo ini nak serang kerajaan Baghdad. Dan yang kedua ialah, dia tidak mempersiapkan tentera-tenteranya di bahagian luar kota kota Baghdad. Begitu juga dia tidak memperkukuhkan tembok-tembok kota Baghdad. Sebab apa? Sebabnya begini. Khalifah Al-Muqtasim ni, dia ni lebih tua 4 tahun daripada Hulagu. Khalifah Muqtasim lahir 1213 Masihi. Manakala Hulagu lahir 1217 Masihi. Jadi 4 tahun lebih tua dari Hulagu. Bila dia ni naik takhta, bapa dia Al-Muntasir tadi meninggal, dia naik takhta pada tahun 1242 Masihi. Bila dia naik jadi khalifah, dua tahun kemudian dia lantik seorang wazir. 1244. Wazir ni nama Mu'ayyidin Al-Qami Ar-Rafidhi. Cuba tengok lakak belakang Al-Qami tu. Mu'ayyidin Al-Qami Ar-Rafidhi. Nampak tak merujuk kepada siapa? Ar-Rafidhi ni merujuk kepada Rafidah. Maksudnya dia menganuk fahaman syiah Isna syariah Syiah Imam 12 ataupun nama lain dia Syiah Imamiyah ataupun nama lain dia Syiah Rafi, Rafidhah. Jadi bila dia orang Syiah sebenarnya mereka ni ada komplot yang cukup lama untuk menjatuhkan kerajaan Islam. Sejak zaman Sedina Umar menghancurkan kerajaan Parsi dulu, memang orang-orang Parsi ini disemak dengan dendam kesumak yang cukup lama. Mereka beria-ia benar dan menginginkan sesebuah kerajaan Islam tu jatuh. Lalu peluang ni diambil oleh Muayyidin dengan seorang lagi kawan dia memang masyhur dalam sejarah dikenali dengan nama Nasiruddin At-Tusi. Ini nah, ni dua orang yang jadi wazir. Inilah berlaku pembelotan dan pengkhianatan terhadap kota Baghdad. Jadi sebelum ni Khalifah Muntasir ni tahu dah ada ura-ura bahawa pasukan Mongol daripada Mongol ni cukup bahaya. Dan dia telah menyediakan hampir antara 100 hingga 120 ribu tentera yang patut kawal kota Baghdad. Jumlah yang besar 100 hingga 120 ribu. Tetapi bila Mu'ayyidin Al-Qami Rafidi, dia jadi wazir, dia pi buang segala nama tentera-tentera tadi, ada yang tidak dibayar gaji. Jadi seolah-olah dia cuba mengurangkan position ataupun mengurangkan apa ni kita kata bilangan tentera-tentera tadi hanya yang tinggal waktu mongol serang daripada 100 ataupun 120 cuma 50 50000 hak dalam hak luar kota langsung tak ada seorang pun. Jadi khalifah tak sedar perkara ni berlaku. Ni antara penyebab utama kerajaan kota Baghdad memang kalah teruk di tangan Ilkhanate Mongol. Masa tu ada 50 Mongol mari 120. Maksudnya dengan nisbah 1 lawan satu lawan dua setengah lah maksudnya kalau kita lani seorang ada dua orang, belah seorang lagi dua orang setengah, tak terpaksa berdepan jadi yang meninggal yang rugi, kerugian belah tentera Mongol daripada 120 ribu, seribu saja yang mati maksudnya mereka masih berbaki 119 ribu tetapi tentera Islam hak 50 ribu, seorang pun tak tinggal semua mati termasuk khalifah pun mati dibunuh bahkan di luar kota disebut dua riwayat satu riwayat 400 ribu hingga sejuta nyawa terkorban riwayat yang kedua kata 200 hingga 800 ribu nyawa terkorban rakyat awam rakyat biasa jadi memang mereka pukul sungguh-sungguh Memang mereka jarah sungguh-sungguh sebab Hulagu duk simpan dendam lama datuk dia Genghis Khan yang pernah serang Baghdad dulu tapi tak kesampaian. Begitu juga dia pernah serang Cina tapi tak berjaya. Lalu kedua-dua impian tok dia Genghis Khan dulu dilunaskan oleh abang dia Kublai Khan di Cina dan dia di kawasan 3 tadi iaitu Parsi, Syam dan Iraq. Jadi bila kita tengok Sebelum mereka nak masuk ni, kita tengok rentetan-rentetan awal sebelum mereka sampai di depan Kota Baghdad. Sebelum mereka sampai di depan Kota Baghdad, mereka terpaksa melalui sekarang apa yang dikatakan wilayah negara I. Kanlah ni ada Iraq. Kalau dia tu Mongol belah kawasan China, dia nak marilah ni nak lalu ke Iraq. Dia ada negara lain iaitu negara I kalau Iran tak ada lah zaman dulu tu Iran tapi lah ni dia kena lalu negara Iran hanilah disebut wilayah-wilayah Khawarizmi wilayah-wilayah Lurs wilayah-wilayah Bukhara wilayah-wilayah Khurasan kita semua kenal nama wilayah tu kan Khurasan, Bukhara, Lurs dan Khawarizmi memang dia di bawah taklukan Khalifah Daulah Abbasiyah dulu tapi lah ni semua negara tu di bawah negara I, Iran jadi bila Iraq di sini, Iran di sini dan Mongol belah ni memang mereka akan lalu daerah-daerah tadi yang menjadi penampan paling awal protektor paling awal kepada kerajaan Daulah Abbasiyah di Baghdad. Sebelum tu kita kenal dulu keadaan permukaan bumi Mongol. Mongol ni kebanyakan penduduk dia tinggal di perbatasan dan pergunungan Mongolia. Belah utara depa ada kerajaan Siberia. Belah uh, bawah selatan dia kerajaan Cina. Belah timur dia ada kerajaan Manchuria. Manchu ni Manchu ni sebuah sebahagian daripada kerajaan Cina lama. Di sebelah barat dia ada kerajaan Turkistan. Jadi Siberia utara, Cina di selatan, Manchuria di timur, Turkistan di sebelah di sebelah barat. Jadi kebanyakan mereka ni menghuni kawasan mana? Padang, rumput, step kita panggil kan. Sebab mereka ni kaum-kaum nomad. Kaum nomad ni maksudnya kaum yang suka berpindah, berpindah randah. Mereka tak ada satu kawasan yang dianggap sebagai pemilikan atau pemastautinan tetap. Jadi contoh bila mereka dah jarah satu-satu kawasan, mereka akan meninggalkan seorang wali ataupun pemimpin di situ. Jadi bila dah pemimpin ada mereka bergerak ke tempat lain. Mereka hidup secara nomad pi jarah tempat lain, mereka lantik pemimpin PP mereka meninggalkan satu wilayah demi satu wilayah tapi ada orang tolong ja jaga. Baik, bila kita lihat di situ secara umum mereka banyak mendiami kawasan padang rumput steppe. Padang rumput steppe yang paling besar ni dia ada di antara dua gunung utama di Mongol. Pertama disebut sebagai gunung Ural, U R A L, yang kedua ni gunung Altai. Gunung Ural dengan gunung Altai ni ni padang padang rumput step yang paling luas yang banyak dihuni oleh orang-orang Mongol dan juga orang-orang Tartar. Dia juga disebut sebagai kawasan Siberia Selatan ataupun kawasan Tibet Utara ataupun kawasan Turkistan Timur tu kawasan yang paling banyak begitu juga mereka banyak menghuni hutan-hutan di Siberia dan Mongol berdekatan dengan Danau Baikal ataupun hari ini orang selalu sebut Tasik Baikal pernah dengar Tasik Baikal? tak pernah dengar, tak apa baik, itulah kawasan mereka jadi bila mereka datang dari arah sana jadi mereka terpaksa melalui kerajaan-kerajaan yang besar seperti Lers, seperti Khawarizmi Shah, seperti kita kata Bukhara, seperti Khurasan. Jadi bila pasukan mereka besar dan serangan mereka ni adalah serangan yang dianggap sebagai istilah peperangan dia panggil ambush. Ambush ni tahu tak? Serang hendak dia panggil. Jadi serang hendak ni musuh tak tahu. Jadi tanpa persediaan kota Luz jatuh dengan mudah. Kota Khwarizmi Shah jatuh dengan mudah. Kota Bukhara jatuh dengan mudah dan kota Khurasan jatuh dengan mudah. Tetapi mereka terpaksa berdepan lagi dengan tentera-tentera kerajaan Hashashin. Hashashin ni dia adalah kerajaan-kerajaan Islam. Dia ni berbeza sedikit dengan kerajaan Baghdad di Mongol. Seolah-olah mereka ni satu kerajaan yang berasingan. Tentera-tentera kerajaan Hashashin ini berpusat di pergunungan Alamut Jadi pemimpin mereka pada waktu tersebut ialah Imam Alauddin Muhammad. Imam Alauddin Muhammad yang lahir pada tahun 1221, dia mangkat 1255 Masihi. Jadi sebelum geng-geng tu sampai dekat pergunungan Alamut ni, Imam Alauddin Muhammad dah hantar prajurit-prajurit special dia. Prajurit-prajurit elit -prajurit dia nak pi bunuh dua orang. Hak utama, yang pertama nak bunuh Mongke, yang kedua nak bunuh Kubilai. Mongke pun nak bunuh, Kubilai pun nak bunuh tapi tak ada pula arahan suruh bunuh Hulagu. Sebab yang jadi ketua tu bukan Hulagu. Yang jadi ketua abang kepada Hulagu tadi Mongke Khan. Hak suruh Kubilai belah sana, Hulagu belah sini. Satu lagi Kubilai sebab apa? Begini, kita buka tu siapa? Kita buka tu bukan orang Mongol, kita buka tu orang Kristian. Sebenarnya yang seram Baghdad ni tiga penjuru. Orang Mongol sendiri, orang Kristian, eh, empat penjuru, Mongol, Kristian, Syiah dan Cina. Hak Mongol tu holagohan, hak kita buka macam ni. Kita buka ni bapak mereka dulu tuloi, bapak mereka tuloi dulu kahwin isteri orang Kristian. Tulu itu Mongol, isteri Kristian. Hulagohan pun Mongol tapi isteri dia Kristian. Tapi isteri Hulagohan yang Kristian ni punya kawan baik, seorang komander perang belah agama Kristian iaitu Kitbuka. Jadi Kitbuka tolong tolong Mongol sebab apa? Mongol nak jatuhkan kerajaan Baghdad Islam, orang Kristian pun sememangnya sinonim nak jatuhkan Islam. Jadi ambil peluang. Lepas tu hak nak jadi pengkhianat dan pembelok dalaman dah ada dah dua orang tadi. Muayyidin Al-Qami Rafidi dengan Nasiruddin At-Tusi Untuk melemahkan pertahanan dalaman Satu lagi ialah Pendekar ataupun komander Cina yang disebut Gowa Khan Khan yang boleh tembus 5 Februari 5 hari sebelum menyerah kalah tu dia boleh tembus Benteng kota Baghdad sebab Kublai Khan hantar bila Maharaja Jin kalah dinasti Song tadi dia hantar komander perang dia yang nama Gua Khan untuk bantu adik dia Hulagu Khan di di Baghdad tu jadi empat penjuru empat penjuru ni dengan jumlah berapa tadi? 120 ribu nak lawan 5 50 jadi bila di Khurasan tu Hulagu Khan hantar surat Hulagu Khan hantar surat kepada Khalifah supaya Khalifah menyerah kalah jadi bila khalifah menyerah kalah, tidak akan berlaku pembunuhan dan pembantaian et, etnik. Tapi khalifah terima tak? Khalifah tak menerima dengan mudah, lebih-lebih lagi nak menyerahkan kota Baghdad yang diwarisi turun-temurun. Bayangkan antara khalifah yang paling banyak dalam sejarah daulah, 37 khalifah. Takkan senang-senang nak menyerah kalah, nak serah pula kalau orang Islam juga okey lagi. Tapi kerajaan Mongolia kafir. Jadi bila ni ditolak, naik marah, naik syih lah hulagu khan sebab permintaan dia untuk khalifah menyerah ditolak tetapi sebelum tu mungkir khan bagi nasihat dia kata, kalaulah kita dapat tawan khalifah, jangan sesekali mengapa-ngapakan khalifah lembut sikit cara mungkir khan abang dia tu tetapi hulagu khan memang simpan dendam nak marah sebab khalifah tak mau tunduk kepada kekaisaran tulut ilkhanate mongolia tadi Ha, lepas itulah mereka mula menghantar tentera sedikit demi sedikit yang akhirnya pada 26 hari bulan Januari 1258 tibalah pasukan tersebut di luar kota Baghdad. Ingat 26 Januari. Tarikh pengepungan sebenar 29. 3 hari sebelum tarikh bermula invention dan pengepungan mereka dah ada di luar. Tapi jumlah bukan 120 ribu lagi. Tak sampai lagi hak gawakan tak sampai lagi hak kita buka. Jadi bila duduk di situ mereka buat maneuver penjepit. Tahu maneuver penjepit? Tak faham macam ni. Istilah bila kita nak kepung satu-satu tempat, lebih-lebih lagi nak kepung satu kota yang besar. Teknik pengepungan cukup banyak dalam dalam siri peperangan. Ada orang kepung satu tempat tu dia buat lingkungan, betul. Kan kita nak lingkung ni macam nak nak lingkung gelas ni, ada orang lingkung dia buat bentuk tentera dia bulat lingkung. Ada orang buat bentuk empat segi. Tetapi manual penjepit ni dia buat macam bentuk diamond. Bentuk diamond maksudnya lagu tu dia kepung. Faham? Jadi setengah orang buat bulat, setengah orang buat empat segi tepat. Ni dia buat manual penjepit dia panggil bentuk diamond. Sebab nanti dia akan masuk cara diamond. Kalau orang bulat ni dia masuk bulat lagu tu. Kalau orang empat segi dia masuk lagu tu, masuk lagu ni. Tapi hak ni ni lebih mencengkam. Begitu juga dengan teknik hak masa perang Qadisiyah. Masa tentera-tentera Islam mengalahkan Parsi dulu. Memang tentera-tentera Rostom milik Parsi lebih ramai dari tentera Islam. 120 lawan 40 ribu. Tapi hakikatnya mereka guna sistem apa yang Khalid Al-Walid ajar? Sistem deruan ombak. Sistem deruan ombak macam kita tengok peminat-peminat fanatik bola sepak EPL tu di Inggeris bila mereka bersorak, mereka bangun turun, mereka bangun turun. Pernah tengok tak? Mereka bersorakkan seorang bangun seorang turun dia jadi macam bentuk ombak. Tapi tentera Islam pun buat demikian. Jadi mereka bergerak tu macam ombak. Walaupun jumlah sikit, tapi bila buat gerakan tersebut orang nampak ke? ramai bentuk tu nampak ramai jadi menyebabkan takut di sebelah pihak Rustum Syria tu saya nak cakap beberapa contoh teknik dan kaedah seni peperangan baik kembali kepada ni tadi bila dia buat manual penjempit akhirnya mereka duduk di antara kedua-dua sungai Tigris sebab kota Baghdad ni berdekatan dengan sungai Tigris mereka kepung sebelah barat mereka kepung sebelah timur hak mula-mula serang ialah mereka kepung belah mana mereka kepung belah barat jadi bila kepunglah barak, keluarlah daripada pintu tu beberapa orang tentera khalifah. Akhirnya serangan pertama berjaya ditangkis oleh daulah Bani Abbasiyah. Memang kalah pada gerakan pertama menua penjempit tak berjaya. Memang benang tentera khalifah. Tetapi bila mereka buat perangkap, mereka buat berakat macam ni. Bila mereka nak dekati benteng kota tadi, tadi tentera keluar daripada kota, perang-perang-perang-perang, kalah tentera Olago. Yang ni mereka try masuk, bila buka salah satu pintu tu, mereka keluar, mereka berundur. Bila berundur, kawan ni masuk, peluang diambil oleh Baiju. Seorang lagi tentera terhebat, masuk kok pintu. Dia bawa tentera, dia dah buka pintu tadi, masuk pintu kecil tu, masuk hak tu, kepung lah jadinya. Bila masuk kawasan tu, tertinggal hat tengah ni tak dan masuk balik memang lingkuk habis bila lingkuk habis pintu pun dah terbuka memang kena buka lah beju dah masuk ke dalam dah jadi masuk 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 tu kena lah masuk tu kena bermula bila? bermula 29 Januari sampai 10 Februari cukup tigenak 13 hari kota Baghdad jatuh 13 hari ni bagi sebuah kerajaan besar memang kalah mu kalah mudah lah kerajaan besar ni kurang-kurang 2-3 bulan baru boleh kalah tapi 13 hari saja. 29 Januari sampai 10 Februari kalah. Yang betul kalah 5 Februari lagi. Bila angkatan hak besar tu mula sampai. Hak besar tu mula sampai. Gowa Khan sampai. Pasukan Kitbuka sampai. Pasukan Syiah sebahagiannya sampai. Mereka buat perelat. Perelat ni bahasa perang saja. Perelat ni dia macam kemah-kemah tentera. Dia buat parit depan tu. Dia gali parit pula. Tujuan apa? Takut bila tentera-tentera ada yang keluar, orang-orang awam ada yang keluar nak melarikan diri, tak boleh lari dah lah. Sebab bina parit dah. Kalau berjaya lepas parit pun dah ada paralight depa. Kemah-kemah depa dah. Tunggu kalau lepas berenang pun, geng kita dah dah duduk belah ni. Faham lah? Eh? tu teknik dia. Kemudian mereka menyediakan katapel-katapel. Tahu katapel? Katapel ni itulah macam tangan tu letak batu tekan zoom hantar tu. Batu-batu besar tujuan nak bagi runtuh tembok dan kota kota Baghdad. itu dipanggil Katapel. Lalu lepas itulah 5 Februari. Sebelum kekalahan sebenar 10 Februari, Gowa Khan. Tentera dan jeneral Cina Hak Kublai Khan hantar dari Maharaja Xin. dinasti Song tu mula memecahkan tembok-tembok. Dah dok Katapel, dok Katapel, dok Katapel, hancur, memang masuklah. masuk lah. Masuk hak tu memang kalah lah. Habis 50 ribu tentera Islam. Tapi khalifah tak tertawan lagi. Jadi duk tunggu lima hari duk berunding Hulagu Khan masih berlembut Minta Khalifah menyerah Tentera kamu dah ramai mati Rakyat kamu pun aku akan bantai Jadi Khalifah kata kalau aku menyerah pun Adakah kamu sanggup berhenti dari membantai rakyat aku? Ya aku sanggup padahal bohong saja Khalifah menyerah pun memang akan mati juga Jadi Khalifah pun tak mau menyerah lah. Bila tak mau menyerah berlanjutan lima hari Sampai hari ke sepuluh tu Khalifah kena tangkap Al-Muqtasim kena tangkap bila Al-Muqtasim kena tangkap. Jadi semua sebelum Al-Muqtasim dibunuh, dia bunuh seorang-seorang anak-anak lelaki Muqtasim depan mata dia. Ada yang dipenggal, ada yang dirobek perut, mati seorang demi seorang, cuma dia tinggal seorang saja hak lelaki. Dia minta dengan khalifah, aku minta keizinan daripada kamu, kamu nak benar atau tidak, hak yang bongsu ni aku tak mau bunuh, tapi aku akan bawa balik sekali dengan aku ke Mongol jadi orang Mongol. Memang dia bawa balik dan anak yang bongsu tu kahwin dengan wanita Mongolia yang jauh terpisah dengan sistem organisasi Islam. Memang jadi Mongol terus dah tu. Memang dia ambil seorang. Jadi bila dapat khalifah, dia bawa khalifah fi ke jalanan. Tengok rakyat dia dibantai, rakyat dia dicekik, rakyat dia dibunuh, rakyat dia ditikam, rakyat dia disembelih. Rakyat nak suruh khalifah tengok. Tadi orang suruh menyerah, hang tak mau menyerah sekarang hang rasa. Jadi akhir sekali pun khalifah dia nak buat macam mana? Sebab orang-orang Mongol cukup beramal dengan satu agama disebut agama Tengri. Agama Tengri ini dipanggil Kudus Silangit Biru. Maksudnya dia percaya kepada satu alam satu alam kuasa hak paling tinggi di atas macam kita lah hak jenis tak mampu nak hurai lagu mana tapi dia percaya kepada satu zat satu kuasa yang paling tinggi. Jadi dalam masa yang sama Mereka ni tak semayang Tak menyembah kepada tenggeri tadi Tapi menyembah arwah ataupun roh-roh yang jahat Pasal apa tak sembah roh yang baik Sebab roh jahat ni yang selalu bawa bala Roh jahat ni selalu bawa penyakit Dan kemudian mereka menyembah roh-roh tadi Semata-mata bukan nak sembah sangat Tapi nak suruh roh jahat ni Jangan ganggu keluarga kami Jangan bagi penyakit Jangan kacau kami Macam kita orang tua-tua dulu duduk buat apa pi baling kerbau pi baling lembu di laut tu nah, sini tak berlaku kalau lagu tu kan nak jadi santapan kepada hantu laut dulu tak mau bagi laut bergelora sini ber pernah berlaku tak bang abang awal lama ke tak ada lagi ke, ke abang ada tu tak ada dah benda tu Ha, jenis anjak-anjak apa tapi kami kat Kelantan dulu lebih hebat pergi ambil lembu sekok baling terus kerbau baling terus seolah nak suruh hantu air makan konon-kononnya laut tu tak jadi bergelora orang nak cari makan padahal lagu tu juga laut pun tak tak mampuhnya lembu saja uh, apa kerbau sajalah mati baik bila mereka percaya kepada tangri bila nak bunuh ni mereka ada dua benda hak dok berselisih pertama ialah jangan sekali-kali kata kalau kita bunuh khalifah hak pegangan belah kita dan kita ambil kira juga Mungkin kata, bagi nasihat, kita ambil kira pegangan belah orang Islam. Orang Islam kalau tahu khalifah dia mati dibunuh dan setiap titik darah dia tumpah ke bumi, mereka punya dendam yang amat panjang dan kita akan jadi teruk masa depan. Kita nak bunuh, tapi bagaimana cara kita nak bunuh, nak bagi darah khalifah dia ni tak tertumpah atas tak? Tanah Satu kita ambil kira bak Orang orang Baghdad dan orang Islam Dia tak boleh khalifah dia kena bunuh Memang dia akan serang balik yang kedua hak belah kita ni memang Tuhan akan murka, Tuhan Tengri tadi. Tuhan Tengri akan murka, Tengri akan marah. Kalau kita bunuh seorang penguasa, seorang khalifah, seorang pemerintah. Dia jadi kita panggil apa? Pantang. Kalau nak bunuh pun bunuh rakyat, raja ni tawan atau dipenjara biar dia mati sendiri. Tapi pantang kita ni bila dapat ketua dia kita bunuh, tumpah darah dia atas bumi, Tuhan kita marah. Dia tahu juga hak lah tu. Tapi bila tahu tu nak buat macam mana? Pikir punya pikir tak mau bagi tumpah darah khalifah atas bumi kita gulung khalifah dalam kapek dia cari kapek hak besar dalam istana dia gulung khalifah dalam tu last sekali dia ikat kapek tu seorang demi seorang tentera dia naik kuda injak-injak atas kapek tu jadi khalifah dok tergulung dalam kapek mari seorang kuda injak-injak-injak pi mari hak lain injak-injak pi akhirnya khalifah mati terbunuh dalam kapek gulungan kapek tadi jadi walaupun keluar darah dari mulut ke Dari uh, anggota fizikal yang lain pun Darah tu tumpah tak? Darah tu tak tumpah lah Kena kat kapek tu sajalah Jadi boleh menyebabkan Tuhan Tenggeri tak marah kat kita Padahal Tuhan Tenggeri marah juga kan? Tapi itulah hakikatnya kepercayaan Selain tu kalau hari ni Mereka guna agama ni dengan agama syaman Syaman ni pun kalau bahasa Inggeris tu Merujuk kepada tuk-tuk dukun, tuk-tuk bomoh juga Dia panggil shamanisme. Orang Mongol ni banyak lagi. Dia dia percaya macam ni, shamanisme ni. Dia percaya kepada roh di luar. Hak tak nampak tu boleh merasuk dalam tubuh ketua-ketua mereka. Bila masuk dalam tubuh ketua mereka, ketua mereka ni boleh mengajak sesuatu yang mereka katakan sebagai ibadah dan amalan. Jadi bila dia duk baca mentera dia, masuk benda tu, kawan tu pula jadi mengajak. kalau lagu ni, buat lagu ni. Macam ustaz dia duk mengajak lah. Jadi dia ambil amalan-amalan hak benda tu merasuk tu. Kadang-kadang dia guna untuk berobat. Ada orang sakit, ada orang deman, ada orang cerit berit. Ha, dia puja-puja masuk orang tu, orang tu katalah, kalau sakit ni buat lagu ni, sakit ni obat lagu ni. Ada ha, dia tahu benda lagu tu disebut agama syamanisme. Baik. Bila dah kalah, itulah akhirnya berlaku kepada kerajaan kerajaan Baghdad. Oh, saya pun tak boleh sama ni sakit. Nak lagi ke? Kena nak semangat isyak dah abang? Boleh lagi? Okey. Sikit lagi. Sebab saya nak balik dah sekejap lagi. Saat lagi, lagi lepas semangat isyak nak balik Kelantan terus dah. Lah ni kelah ni. Okey. Kita dah nampak jalur-jalur sebenar kenapa berlaku demikian. Jadi kita ambil iktibar apakah sebenar hasil daripada kejatuhan ni. Yang pertama ialah, berlakunya kerugian dari sudut ilmiah sebab di Baghdad pada waktu tersebut adanya sebuah perpustakaan negara perpustakaan khalifah yang dipanggil Baitul Hik Baitul Hikmah dalam tu banyak monumen-monumen dalam tu banyak dokumen-dokumen buku-buku kitab-kitab karyawan Islam daripada pelbagai cabang ilmu daripada kedoktoran daripada pembedahan sampai astronomi astrologi dan sebagainya tetapi semua kitab dan hasil karya ulama dan filosof Islam tu dah habis semua. Mereka tak bakat, tapi mereka buat macam mana? Mereka baling satu demi satu di dalam sungai Tigris. Sebab itulah orang hak masih hidup dan sempat hidup waktu tu memang nampak air sungai Tigris hak biru tu jadi apa? Jadi hitam pekat. Hitam pekat sebab apa? Bila kitab tu masuk dalam tu air dok serak pada kertas tu boleh mengeluarkan dakwa-dakwa dan tinta kitab. Maksudnya jadi hitam tu dakwat-dakwat daripada kitab mengalir keluar. Satu lagi sebelah aliran lagi dia jadi lautan darah. Sebab dibunuh baling dalam tu. Dibunuh baling dalam tu. Dibunuh baling dalam tu. Bayangkan antara 400 ribu hingga sejuta orang darah yang mengalir sungai pun boleh jadi merah. Nak cakap banyak tak banyak kitab dengan orang Bila mereka baling kitab dengan orang tu kuda mereka nak menyeberang sungai Tigris nak masuk kota tak perlu buat jambatan maksudnya dengan kitab hak dibaling dengan orang yang dibaling kuda tu naik tu tak tenggelam boleh bayang banyak dia tak banyaknya orang banyaknya kitab kuda menyeberang tu atas orang dengan kitab tak tenggelam maksudnya hasil karya kita memang jenuh tapi yang sayangnya ulama-ulama yang hidup pada waktu tersebut kena mati Filosof-filosof iaitu ahli falsafah Islam kena mati Jurutera-jurutera terbaik kena mati Ingenier-ingenier terbaik kena mati Termasuklah pemimpin iaitu Khalifah Muqtasim pun kena mati Jadi kerugian satu hal Yang kedua ialah Selain daripada perpustakaan Mereka roboh dan hancurkan mereka bakar semua masjid-masjid yang ada Di kota Baghdad Masjid kena pusat-pusat rawatan kena, hospital kena. Gedung-gedung yang hebat, gedung-gedung yang dijaga sejak war, sejak warisan apa ni khalifah-khalifah terdahulu pun habis semua diratah. Seolah-olah kalau kereta ni, kalau kereta aksiden ni total loss, kita panggil total loss kan. Memang tak ada, tak ada tak ada harapan nak diselamatkan. Begitu juga dengan kota Baghdad, kalau nisbah kereta aksiden memang total loss habis kemudian nak bangkit balik, balik, nak naik balik tu memang akan mengambil masa yang cukup lama, cukup panjang adakah tak ada kerajaan Islam yang wujud pada waktu tersebut? ada kerajaan Andalusia ada di sebelah barat kan, tapi Andalusia pun memang dah tinggal Granada saja dah waktu tu Andalusia pun luas waktu tu tetapi sebab semua dah diserang oleh kerajaan-kerajaan Katolik Utara Terutama pimpinan Raja Ferdinand II dari kerajaan Aragon Dengan isteri dia Ratu Isabella dari kerajaan Kastil Habis dah dia serang Tinggal Granada sebiji saja Lepas tu di sebelah hak dekat tadilah Hailepo dengan Damsyik Kerajaan dinasti Ayubiah pun memang dah suam-suam kuku hidup segan mati tak mau. Memang ranak dah Memang kalah dah di tangan Hola Gohan. Jadi siapa lagi yang boleh bantu, yang boleh tolong? Sedangkan hak tadi Hashashin tu, Hashashin tu kita berhenti sekerak kan? Hashashin alamu. Imam ala Udi Muhammad hak hantar prajurit ilik nak bunuh. Kita buka dengan mongkir. Dah kalah. Meninggal, mati. Diambil oleh anak saudara dia, Imam Ruknuddin Kursyah yang lahir pada tahun 1225, mangkat 1256 pun berakhir dah kerajaan Hashashin di Elamu. Jadi tak ada halangan dah. Waktu tersebut untuk mereka menghancurkan kota Baghdad. Dah Luz kalah, Khawarizm kalah, uh, Bukhara kalah, Khorasan kalah. Geng-geng uh, Hashashin di pergunungan Alamu dah kalah. Kerajaan Ayubiah dah nak jatuh. Kerajaan Andalusia pun tinggal Granada. Siapa lagi nak tolong? Tak ada dah. Jadi kita perlu ingat ada hak Islam tadi siapa? Barakat bin Goci dengan Batu bin Goci. Hanilah meneruskan meneruskan kerja-kerja dia pengislaman-pengislaman saudara-saudara hak lain. Kemudian bila mereka dapat 1258, mereka nak try. Mereka nak try kerajaan demi kerajaan yang lain. Akhirnya pada tahun 1260 Mongol kalah di tangan kerajaan Mamalik Kerajaan Mamalik di Mesir Dua tahun kemudian 1258 dapat dapat kota Baghdad 1260 mereka kalah dengan kerajaan Mamalik Tapi ingat walaupun Hulagu Khan demikian Dia ada dua orang anak Anak pertama dia nama Abaqa Ataupun disebut Al-Buqa Khan Hak inilah pengganti dia Tetapi anak dia yang nombor dua Takoda Takoda ni dia serah pada murabi Islam dia tak mau anak ni jadi kafir, dia nak suruh anak ni jadi Islam. Bagus juga ulah Gokhan ni. Jadi anak dia nombor dua takoda Abaqah tu ganti dia. Takoda ni dia bagi kepada murabi Islam, biar anak aku ni jadi muslim, biar jadi orang yang baik. Sebab tu dia kalah di tangan Mamalik, Mama dia nak berbaik-baik dengan sultan Sultan Mamalik Mama Al-Mansur bin Qalawun. Al-Mansur bin Qalawun. Dia kalah macam ni Mongol ni. Sultan Mansur ni dia tengok taktik orang orang apa? Taktik orang Mongol ni sebab dia selalu menang ialah bila pasukan lawan hak berlawan dengan dia tu selalu sering bertahan dalam kota. Macam bagdad Dia serang bagdad bertahan, memang menang dia. Begitu juga di China. Bila Kublai Khan lawan China, orang-orang dinasti Song bahagian utara bertahan di sebalik tembok besar China, mereka bukan keluar di tempat yang terbuka berlawan. Jadi mereka duk perhati, teknik-teknik ni memang sering dimenang Mongol sebab mereka serang orang. Jadi bila dia nak serang Mamalik, Mama kita kena tunggu di luar kota kita. Kaedah dia cukup mudah, ni kampung kita, ni kawasan kita, ni wilayah kita, ni daerah kita. Hak mana ada lubang besar kita tahu, hak mana ada perangkap kita tahu, mana semak kita tahu, mana lorong kita tahu. Jadi kita tinggalkan kota, tinggal separuh tentera, kita keluar tunggu depan dia lebih awal. Ha, jadi bila kena hak tu memang teruklah Mongol kena. Kalah terus. Bila kalah teruslah mereka mula ada yang lari ke India. Hak lari ke India inilah yang banyak masuk Islam. Lalu tertubuhlah kerajaan. Kerajaan Aurangzeb. Pernah dengar kerajaan Aurangzeb? Tak pernah dengar. Hak inilah yang jadi Khan-Khan di India tu. Mungkin Salman Khan, Syaruh Khan apa tu. Keluarga-keluarga Khan lah tu. Jadi hak nak jadi Khan ada tu. Alhamdulillah mereka jadi Islam. Begitu juga penyebaran Islam oleh Barokah bin Goci bin Genjis Khan dengan Batu bin Goci bin Genjis Khan. Anak beranak dia yang ketiga tadi. Adik-beradik Ogadai dengan adik-beradik Tului. Jadi begitulah. Memang zaman dia pun dia hantar Nusantara. Dia hantar wakil dia di Nusantara ni belah kita. Tapi kawasan Indun lah sekarang tu. Daerah tu dia hantar suruh menyerah Bayar ufti tiap-tiap tahun kepada Monggo Last kali dia ingat orang Nusantara ni teruk sangat ke? Last kali dia punya duta kenapa? Kena potong hidung Orang Nusantara kerak hidung Hantar dia balik semula ke Monggo Ingat ke nak tunggu serang? Kawan ni tak bersedia dah geng Nusantara Tapi tak main-main pun Kenapa tak main? Sebab sebelum tu dia nak serang di apa tadi? Di Mamalik dia ingat dia benang Tapi dia kah? dia kalah bila dia kalah berakhir macam lah. agak-agak kalah berani lagi tak lah nak main kot ni kalau abang kalah nak nak main pi lagi lah. rasa nak pertaruhkan lagi ke nyawa tentera kita tak ada dah berakhirlah kerajaan Mongol jadi hari ni Mongol ni pun memang pelik kalau saya dok cek-cek pun presiden Mongol pun saya tak kenal sekurang-kurang presiden negara habsap-sap ni kita kenal abang kenal presiden Mongol nama apa Mat-mat Siapa di sini kenal nama Presiden Mongol? Kalau kenal memang hebatlah dia tu. Kalau Presiden Amerika semua orang kenal. Presiden Mongol saya pun tak kenal. Dia masuk PBB ke dak pun tak tahu. PBB juga ke Mongol ni? Ada dia masuk PBB ke dak? Wallahu alam. Pukul sembilan boleh dah bang eh? Saya pun nak balik dah, nak rush insyaAllah. Jadi sedikit sebanyak, walaupun kita kata tidak terlalu memuaskan hati pendengar hadirin hadirat lebih kurang penceritaan dan pendetailan kita malam ni dapat memecahkan beberapa kebuntuan-kebuntuan dan kekeliruan-kekeliruan yang selama ini bermain di di fikiran kita. Baki lagi apa yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kelemahan dan kekurangan itu datang daripada diri saya sendiri. Wallahu a'lam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم انك تعلم ان هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعهدت على نصرة شريعتك فوسق اللهم ربي تهاوا وحدها سبلها واملها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الايمان بك wa jamil at-tawakkuli alayk wa ahyiha bi ma'rifatik wa amitha 'ala ash-shahadati fi sabilik innaka ni'mal maula wa ni'man nasir wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin Allahu akbar